Kita nak buat mie sanggo ya. Okey, tumis minyak bersama bawang putih, bawang merah dan cili 3 sudu besar. Ini masuk air sikit. Bagi sampai dia pecah minyak. Okey, kita masukkan bawang goreng ya, dalam ni supaya kuah kita jadi pekat lah nanti. Okey, isi ayam. Okey, sampai dia pekat lah. Tak lagi baru kita masukkan asam jawa. Paste asam jawa. Saya tak masukkan sos cili dah. Saya guna gula je. Sikit je. Sebab saya tak guna sos cili, sos tomato tak guna. Guna saja paste asam jawa. Okay. Gula tak masuk lagi, garam pun tak masuk lagi. Okey, boleh kacau. Okey. Gula ni banyak ni lah. Gula Cik Ana guna gula organik. Okey. Garam besar ni 2 sudu. Okey, boleh kita masukkan mi sanggul yang rendam selama 15 minit. Jangan bagi kembang sangat. Okey, dia agak nanti kita goreng baru cantik. Dia tak putus-putus. Merah tak? Kalau macam gula tu kan, tadi saya bubur, Cik Ana bubur 2 sudu tu. Kalau rasa tak manis, kamu semua boleh tambah lah. Okay, dah nampak agak kering kan? Okey, kita boleh masuk kucai. Kucai tu rendam dulu dengan ayat garam. Okey, kita masukkan kucai. Kucai ni kita rendam lah dengan ayat garam. Okey. Yang mati kuman-kuman. Racun-racun. Nampak tak cantik? Mi sanggui ni selalu kalau buat bubur kucai lah sedap. Kalau sayur lain tu tak tahu. Sebab saya selalu buat pakai kucai lah. Tengok cantik warna dia. Boleh lah kalau nak berudang ke. Ikutlah masing-masing.